Hello, selamat datang. Welcome to Sugar Craft by Have a Cup of Tea. Today's video, cara membuat hydrangea. Pada mulanya, tidak siapkan flower paste. Kita pakai warna pink sikit. Apa yang kita buat sekarang ni, kita mengambil secebis daripada sugar paste tu, buat macam teardrop. Bila dah buat teardrop, cucuk ke dalam wire gauge 26, saiz 26. Lepas tu nampak tak tu, T pakai macam ada needle lah, lupa nak bagi tu apa tu. Tapi kalau pakai macam jarum peniti pun boleh juga, yang macam cucuk tudung tu kan, boleh saja. So what you do is you do like a crisscross on the teardrop sugar paste. Okay, ni T demo sekali lagi. Next, kita akan do the petals. So roll your flower paste. Okay, kali ni kita akan roll paste ni tak senipis yang macam previous video kita buat petals tu kan. Yang ni kita bagi tebal sikit. Ada sebab dia, nanti Tia akan explain. Get your cutters. Okay, cutters ni kalau jual kat kedai ada 3 different size. T pakai yang the second one. Take the cutters and then just tekap on the flower paste. Okay, macam T sekarang ni, T tekap a few lah kan. I mean kalau you baru start, buat satu-satu dulu. Get your ball tool. Nipiskan each side of the petals at the yang hujung petal tu, nipiskan. Take your hydrangea center, letak edible glue sikit underneath it. Jangan banyak sangat Okay, yang hydrangea center ni seperti biasa you need to let it dry untuk satu malam. Okay, cucuk kat tengah hydrangea tu, and as always seal the bottom. And that's it. Okay, sambil you tengok T buat ada petals ni kan, T nak explain kenapa yang T roll flower paste tu tak senipis macam petals yang kita buat, T buat dalam video yang lain. Sebabnya because hydrangea cutter ni dia macam satu bunga kan. Bila kita buat nipis sangat, and when kita cucuk hydrangea center tu kat tengah, and kita nak seal kan at the bottom, bunga tu jatuh sangat sebab nipis, dia macam ringan sangat, dia jatuh. So bila you buat tebal sikit, you just nipiskan dia punya petal tu, tengah tu still tebal tau. So bila you nak cucuk and you sealkan the bottom, dia tak jatuh sangat. Dia akan kekalkan shape dia, kembang sikit, like macam mana T buat dalam video. After tinggalkan hydrangea ni kering untuk satu malam, so that's how it looks like. So the next time obviously kita nak dusting. So hydrangea ni is actually untuk salah satu customer T. Dia request for a soft pink hydrangeas. So sekarang ni T guna few colours, different range of pinks. Dusty pink, a bit of cornflower sebab kita nak bagi dia putih sikit, tapi nak bagi dia light sikit, and then a little bit of red. And that's it. This is how it looks like. Thank you so much for watching my video. I hope you get to learn a thing or two on how to make your own hydrangeas using these available cutters. So don't forget, subscribe to my YouTube channel and follow at my IG, Have a Cup of Tea. Till next time, cheers!